apa orang kata apa minor project tak ada. Sebenarnya semua ni adalah big project 1, 2, 3 ni. And especially for final project ni, you have group work and you have individu punya marks juga. So ni akan bahagi pada dua. Okay. Cuma project tu tu yang kita akan, saya akan brief hari ni tu is still group work. Tapi macam biasalah, it's all up to each member lah macam mana dia contribute. Okay. This is quite, orang kata apa, quite another big project lah. Yang tengok yang first project tu is more towards apa virtual ni kan. Cuma yang for project tu insyaAllah kita pun dah dapat kelulusan, kita akan pergi site lah for project tu and final project. So kita combine sekali the same site. Okay. So ni the apa breakdown. So kalau you refer, you have to refer benda ni eh. Benda ni memang selalu akan ada dalam you punya apa ni, Google Classroom tu, and I hope you dah ada printed dah. Ni memang you punya guide ni. You nak tahu apa-apa, it's all here. Tak ada dah benda kita nak kata nak ubah apa. Alah kita beritahu ada perubahan. Okay. The schedule memang kita ikut yang ni, setakat ni. So project to brief is today, 28 April. Okay. Submission dah settle, 25 ni. So ini kita akan go through up to mana submission date. Ni, the 9th of June. Okay, so you have, kita akan break ni. Ni memang you raya dah ni, next week ni. 1, 2, 3, around 4 weeks je sebenarnya. It's not, tak begitu lama sebenarnya, 4 weeks. And you ada break tu lagi ni sebelum, apa ni, sebelum submission tu. Okay. Tapi untuk for the full face, apa kata face to face lah, sebab nanti memang after break ni semua face to face kan, betul tak? Semua akan datang masuk fasa 2 kan? Betul tak betul? Betul. So you're ready ya? Ready after raya tu memang you dah kena masuk dah. So you will have apa ni? Physical face to face classes. Okay. Cuma for lecture, sebab kita apa, sebab saya kena bagi the mass lecture kan for all 74 of you tu, kita still buat online lah sebab kita tak ada that apa ni, ruang untuk cater untuk semua 74 orang tu lah. Okay, tapi when we go towards tutorial for each group tu, memang kita akan have a studio. Okay, so you can go to the physical studio lah. Cuma mungkin saya rasa tak silap, we still have to share lah. Maknanya, nanti tak apalah, kita tengok kemudian lah. Tak apa. Tapi apa-apa pun, you akan ada your own masa untuk you punya time for studio session physically. And lecturer pun ada kat situ lah untuk for the grid session. So kita tak ada grid online lagi lah. So it's better like that lah. So maknanya you kena experience benda tu kan. Sebab rasa you tak experience lagi kan. Apa ni physical. Dah pernah experience tak? Masa part 3. Part 3 pun online kan? Online. So ni first time lah nak masuk studio. Physical studio. First time lah. Yeah, first time. First time. Okay, so you should be excited sikit. You nak masuk and then next time dah practical lah kan, sekejap je. Then, dua kali je studio sebenarnya. Tak apalah, at least merasa lah sebab ada yang some people memang dia totally online kan. Ada tak? Oh, tak ada lah. Tapi dia akan experience jugalah online and experience physical. Alhamdulillah, dia pun dapat experience physical lah. Okay. So tapi tak apa sebab because even though 4 weeks, 1, 2, 3, 4 weeks ni for apa, face to face apa ni, classes. Tapi sebenarnya you ada extra 2 weeks ni. You kena manage your own time masa break tu. Okay, sebenarnya masa tu sebenarnya banyak sebenarnya. Okay, untuk you siapkan. Okay, cuma hari ni saya akan briefing. So up to today lah, up to today apa yang saya boleh inform. Kalau apa, Puan apa, Puan Waidah tu kan, kalau ada apa info lain, yang setakat saya tahu, kita punya site visit is on 19 lah. So ni memang you have to take note. The 19th of May sampai 23. 19 or sampai 22 ya, sorry. Kita sampai Sunday. Bukan 23 lah, sampai 22. Okay, ni saya bagi
saya just bagi briefing tu. Okay, hari ni saya bagi briefing dulu, nanti after break tu baru kita betul in detail macam mana kita punya setup untuk trip tu. Okay, so take note, 19 Thursday tu kita akan stay dekat Kampar. So bandar Kampar lah kita punya site nanti. Siapa nak pergi Kampar? Nak dengar tak Kampar tu kat mana? Nak dengar tak? Siapa yang tahu Kampar kat mana? Tak tahu, siapa tahu? Pernah dengar tapi tak ingat. Apa yang orang sebut pasal Kampar? Apa yang, yang pernah dengar pasal Kampar? sebab Kampar ni bukan Ipoh, bukan Taiping kan. Semua tempat tu kalau kita bayang kan, Ipoh ni boleh bayang kan apa dia dalam kepala. Kita dah belajar imagability kan. So when you talk about Ipoh, you dah nampak dah the image. Taiping, kalau Taiping you boleh bayang image apa? Kalau Taiping, what can you imagine ataupun you visualize kalau kita cakap bandar Taiping? Taiping korang tak tahu juga eh. Taiping tahu tak? Taiping? Eh, korang tak pernah dengar Taiping ke? Tak pernah, tak pernah. Oh, Kampar yang ada bangun warna-warni tu. Betul lah tu. Siapa dekat dia? Saya Putri. Putri, ha. Betul. Semua sekarang tak warna-warni, dia gelap kan ni. Eh, nampak gelap kan? Gelap kan? Gelap. Eh, you cakap bandar warna-warni tu ialah ini. Bandar Akasia. Akasia. Agazia. Kenapa dia kan? Tapi maybe your site tak up to kat situ. Setakat ni lah, tengok macam mana nanti. Tapi yang you cakap tu betul lah. If you familiar with apa ni, with Kampar, memang dia punya strict, dia punya apa orang kata, not to say identity, tapi lebih kurang macam tu lah. Sebab sebenarnya when we talk about identity of town kan, sebenarnya what you apa yang you sebut tu pun itulah sebenarnya the mental image kan yang you sebut tu. That's what we call mental image. Yang you boleh bayang, sebut ni bandar ni, apa yang the first thing that come out on your head. And then baru kita tengok in detail sebenarnya benda tu apa. Is it the elements of landmark, element of notes ke kan, elements of apa, attraction dari segi apa. Tapi benda tu memang ni yang kita study tu sebenarnya. Itu yang kita nak betul-betul cover on the town tu, on the bandar tu, pekan ke bandar kan. Nak cari tu, identity tu. So that's how we go through imagability studies tu. You kena faham tu. The first part, imagability, is more towards image kan. Nak tengok visual dulu. Kita tak tengok dari segi experience. Experience tu mungkin ada tapi tak terlalu fokus sangat. Dia lebih kena pada nak tengok mental map tu, mental mapping. Dari segi apa, how we view the city tu. Macam mana kita boleh ingat bandar tu. Kan, macam mana legible lah. That's how we talk about legibility. Ni betul lah yang siapa sebut, Putri tadi. Tak apa, bukan saya. Orang-orang ni dekat model Google ni. Okay, bandar Akasia di Kampar. It's part of Kampar tapi I'm not sure kalau kita boleh categorize ni sebagai bandar another town lah. It can be a township, so-called township lah, new township. Cuma it's very controversial sikit lah. Controversial bukan dari segi apa yang didesign tu, that's one part lah kan. Tapi sebenarnya what you see now ni, you nampak apa? Dalam setiap gambar ni apa yang you rasa missing? Yang orang ambil gambar ni kan? If you compare town yang you buat apa ni, you buat studies kat KL kan, apa sebenarnya yang missing? Boleh tengok dalam gambar ni. Activity. Human activity. Ya, sampai dekat lah. Saya tak nak saya tengok kat sini, saya tak nampak kat screen. Apa dekat? Salihin, ha. So, very good. Activity. So, kenapa ni tengok ni? Barbershop. Mana aktivitinya? Mana orang potong rambut? Ni mana lagi? Ni lagi lah. Nak telefon ke? Masuk kat sini tahulah.
guna handphone juga. Tapi what you see now sebenarnya is what is reality in this town ni, or we call this town ni lah. Apa yang nampak macam ni kan? Kalau you pergi kat nampak yang dekat bandar ni pun macam ni lah rupanya. So do we call this as a township, a city? Oh, a city mantap lah. Pekan ke? Kan? Tu that will be kita punya ni lah. It will be up to our apa, interpretation nanti. Okay? Tapi bandar kampar, this is not bandar kampar. Ni part of bandar kampar. Bandar kampar tu besar. Dia ada old town dia, then dia ada new town dia, new township. Yang ni is another so-called township lah juga kot kita panggil kan. That's why you kena differentiate. Dia ada new town, dia ada old town. Dan kenapa town tu terbentuk, you kena tahu juga the history behind it kan. Dia kadang-kadang township tu dia akan bermula dari segi aktiviti lah kan. Kalau kita tengok kat Ipoh kan. Kalau Ipoh apa yang dia punya main aktiviti kalau dulu-dulu, you rasa-rasa? Apa dia punya aktiviti lama lah memang daripada dulu sampai sekarang. Dulu lah, kata dulu yang memang famous kat Ipoh ataupun Perak ni. Perak terkenal dengan apa? Lombong. Ya, betul. Very good. Lombong kan. That's why lama guna Perak kan. Lombong ni lah, bukan lombong silver kan, tapi lombong tu yang membuatkan certain apa township tu hidup lah. Dia start with that and then baru dia start ada those communal space, the space, dia start building, the building, start activities, start apa commercial. That's why activity, that's why kampung tu pun dia got place juga kan. From activities, apa ni, ni lah sawah apa kan, bendang. That's why dari situ lah mula pun apa, pendapatan Melayu apa sebab tu. It depends on the culture and depends on the activities tu. So there is no activities, there is no township lah sepatutnya kan. So yang ni, what I can say, panggil apa dah, if you can Google lah, this is what we call Disneyfication. There is a term called Disneyfication. Tahu tak Disney? Disney dah dengar tak? Tahu kan? Semua tahu kan? Disney kan? Tahu kan? Takkan tahu kot Disney? Siapa yang subscribe Disney apa dah? Disney apa dah? Plus apa? Channel tu lah. What you know about Disney tu, sebenarnya there is a term called Disney. Tak sure. Ya, ada Disneyfication. Disney Plus ni yang channel tu. Dia dia macam tu. Disneyfication. Kalau you belum dengar lah. Tapi you can Google this and you can and try to understand maksudnya daripada banyak dia lah. Tapi apa saya boleh translate daripada Disneyfication ialah when there is something that you create based on ni lah, macam based on theme. Memang Disney kan, Disney tahulah, Disney ni is based, sangat famous in terms of animation dia, cartoon dia kan, semua kan. So sometimes there are certain areas or certain apa kata apa planning ataupun development, dia memang ambil copy paste apa yang Disney buat tu and then dia letak balik kat satu tempat. So that's why there is a term Disneyfication. Maksudnya dia ambil tu apa yang ada kat Disney tu, apa all the themes ke apa konsep tu, dia letak di mana-mana. So you create contoh ni lah, another so called Disney lah kat kampar. Bukan saya nak kata saya nak kritik apa tak. This, you need to be, you kena analytical. You kena tengok serta bandar, you kena fikir balik. Sebab you are sekarang, you dah urban design, urban design student. You dah masuk urban design. So when you are urban, you call yourself urban designer, you tak just boleh tengok certain apa bandar and you just apa take for granted lah macam lalu ni. Bandar ni, kedai ni apa. Tak, cuba you tengok betul-betul macam mana benda tu berlaku, macam mana bandar tu hidup. Ataupun macam mana bandar tu mati kan, kenapa dia mati kan. So benda-benda tu you have to think about lah. Sebab ni akan masuk pada you punya final project nanti.
kan, bila buat pada projek, itulah you kena tackle. When there are issues macam ni, apa you have, what is the solution sebenarnya? Or is there no solution? Buat baju raya tu. Okay, ni saya ambil daripada Google ni lah. Saya tak tahu ni, tapi this is apa bandar tu lah, bandar Agazia kalau tak silap. Tengok nama ni. Ni Alice apa? Ni Belle apa? Dia cerita apa? Belle dia cerita apa? Siapa tahu? Korang nak tengok kartun ni. Tengok apa lah korang ni? K-pop je. Siapa tahu cerita apa? Belle, Alice. Apa dia? Beauty and the Beast. Haa, Beauty and the Beast. Alice ni straightforward lah. Alice in Wonderland lah. Okay, ha, tapi kalau kalau kita dapat, tak tahulah kalau kita ada peluang, kalau dapat pergi, you can go just to apa, just walk around, tengok. Ha, tapi this will not, tak lah kot, tak sure lah. Kan, it's not the part of our site kan, unless kita bagi tahu kemudian lah. Okay, ha, tapi ni memang this represent situ lah. Ha, apa yang tengok ni, inilah yang kami pergi pun memang inilah. Inilah keadaan dia. So, takpelah. We go to the site tu insyaAllah. Okay, tapi takpelah. Maknanya bagus lah bila you cakap macam tu. Maknanya you know kampar, tapi the kampar that you visualize ialah itu. Ha, so, tapi yang kita akan study is more towards the old and the new town lah. Ha, yang tu yang dekat, that's the another part of the parcel of, apa kata, parcel, apa, the parcel of the town tu. Tapi, the main, tak tahu ada bila street view, boleh kot. Tak apa, saya pergi, saya, hari ni kita banyak apa, kita banyak combination of air apa, banyak-banyak, yelah kita sebab kita project pun memang kita ke kampar kan, so maknanya saya kena at least brief dulu lah, brief sikit dulu, nanti bila kita pergi pada after break tu baru kita betul-betul go to the site plan and everything tu lah. Boleh kot. Boleh ya? Puan apa? Apple Rider? Ada ya? Ada. Ha, kan lepas-lepas break tu baru kita tengok pada the coverage semua kan, site plan tu kot. Betul-betul. Ha, so hari ni saya nak bagi, mana you masa cuti ni tolong familiarize yourself dengan site. Ha, itu je saya nak minta. Okay, jangan kata oh terkejut, oh ni kampar kat mana. Sebab tu saya nak tanya ni seorang-seorang, saya nak tanya what you know about kampar dulu. Bagi introduction dulu. Okay, at least lepas cuti dia bila kita letak apa the site plan and everything tu, you tak terlalu janggal sangat lah dengan site ni. Okay, sebab this is not a very, orang kata apa, familiar site jugalah untuk you all kan. Ipoh tu lain lah, Ipoh Taiping tu standard lah. Nampak is something quite new. Quite new and there is a lot of potential untuk kita develop. Yeah, just to give. This is the old town lah. So just kita tengok secara apa, walk through sikit. Tapi ni, tu saya katakan bila kita buat street view tu, memang dia akan pilih waktu-waktu yang apa, tak ada kereta lah. Tapi dia, ni bukan gambaran dia. Ha, ni saya nak kata kalau bandar Kasia tadi tu memang betul. Itulah yang nampak, itulah. Saya rasa lah, itulah yang realitinya setakat ni. Tapi ni is going to be very busy kat sini. Ha, ni busy. Okay. Sebab kat sini lah akan ada all the activities. Ni kata activities tu. So. Saya rasa dia ambil hari weekend ke, hari Ahad tu tak ada apa, kena-kena tutup tu tak nampak busy sangat kan. Tapi this is the the proper town of Kampar. This is the old town. So, we akan tengok. Okay. Tapi, I hope sekarang ni, bila dah buat imageability, bila kita tengok macam ni pun, you dah terus boleh pick up dah. Mana tempat, mana landmark, mana ni. Mana yang kata, mana tempat tumpuan dia, mana notes dia. You dah kena patut dah dalam pilot automatic macam tu dah. That's why, bila you masuk di studio, your view of urban design ataupun your view of going to a town itself kan, town itself pun dah patut dah berbeza dah. You bukan tengok sebagai turis dah. You should go there as an urban designer lah. You patut tengok apa yang, tu saya kata macam analytical lah. You have to have analytical punya mind.
bila masuk. You kena ada tendensi apa untuk rasa nak komen. Kan? You memang suka komen kan? Kalau you all ni, kalau bab-bab apa, social media apa tu memang cepat kan? Ha, komen ni, ha, ni apa, kecam ni, kecam tu kan? Ha, tak apalah. Sebenarnya benda tu not to say benda negatif kan? If you have that sifat tu sebenarnya benda tu boleh jadi benda positif. When you ada tendensi untuk kita nak komen kan? Kita selalu nak komen kan? Kita tengok benda-benda ni, kenapa je ni? Kenapa? Pasal apa? Buruk lah apa kan? Kenapa buat sini? Apa tak kena je kan? Dia macam benda tu bertanya-tanya kan? That curiosity tu sebenarnya. Cuba you turn into something yang you boleh buat dalam design ni. Kan? You should be able to analyze, analytical. Maksudnya you tengok ni, okay, kenapa dia kena macam ni? Kenapa color kena macam ni? Kenapa fasad dia it's not so clean apa kan? Kenapa? Why the design of the apa the signage? Kenapa tak standard? Then how do you create things to be standard? How do you create image of this town dalam keadaan macam ni? And then when you walk, where do you walk? Kenapa you tak ada tempat untuk nak berjalan betul-betul? Kenapa kawasan-kawasan ni apa ni? Kenapa tak ada proper walkway? Kat mana kita boleh walkway? Kalau kita buat walkway, apa jadi kat parking ni? Macam tu tak? Tahu tak? Benda-benda tu, I hope bila dah masuk di studio ni, benda tu kena automatic keluar dalam kepala. You kena train yourself macam tu. That's how we have apa ideas for design. Itu je sebenarnya is apa datang daripada curiosity. Kan, curiosity untuk nak tahu dan nak tahu kenapa, nak tahu macam mana. Itu kena selalu train lah kan, sebab benda-benda ni pun kadang dia belajar tu kadang dia belum sampai lagi lah, tapi bila dah lama buat design kan, bila lama masuk studio buat project apa ke, benda tu akan automatik terus. Dia akan terus yang tu. Terus rasa nak analyze kan, analytical. Bukan nak kata benda tu negatif kan, bukan nak kata you comment tu sebab nak mengutuk, tak. You comment because you find that there is something is not properly done ataupun it's not right, and you fikir macam mana you nak buat, how do you solve it. It's all about finding solution. And solution is based on design lah. Kan, macam ni kan, makan. Elok tak? Kan? Tak rasa macam if you do this, tak block kawan jalan nanti. Kenapa tak adjust depan sikit? Boleh tak kita nak adjust somewhere here ke? Enlarge sikit ke? Tahu lah. Quiet line sikit. Fikir lah benda macam tu. Boleh faham tak? Kenapa saya cakap seorang ni? You boleh dapat tak the idea apa tu? The point tu yang saya cuba sampaikan tu. Kenapa you kena view the town as what I ask you to view tu. Bukan sekadar tengok jalan, panas lah apa. Asyik panas kan, panjang kan. Jalan sikit panas, sikit panas. Itu je korang fikir. Cuba fikir pasal benda lain pula. All the other functions dalam town ni. Korang faham tak ni? Bebe seorang ni. Boleh faham tak? Tak faham ke tak faham? Kan? Boleh tapi tak apalah, kalau you boleh faham tapi you tak reti lagi tak apa. That's okay. You tak reti, inilah kita cara kita nak train kan, kita nak belajar dalam studio ni. Okay, macam inilah contoh. Kan, lorong ni. What can you do with this space sebenarnya? Dan apa fungsi space ni sebenarnya? Kita tak tahu kan. So you need to find out lah. Kan, kalau you nampak macam ni, I don't think vehicle pun boleh lalu kan. If vehicle tak boleh lalu, kenapa tak why not we just pedestrianize lah kawasan ni. Maybe you can create something based on the building activities. Ni yang penting. That's why any design pun, you jangan tengok this is a strip of land yang kosong, yang tak ada apa-apa. Dia bukan tak ada apa-apa, dia ada apa, dia memang ada benda. Because whatever we design to propose kat sini, it always depends on the function of buildings ni. Kena faham tu. That's why dalam berdesign saya kata there is no side context yang apa ni? Orang kata dalam berdesign, the building ni bukan side context. Dia bukan macam park. Macam park you buat apa, park tu you buat okay, side you besar luas kan, luas, and then you ada building keliling. Building clean tu jadi supaya side contact kan, but it's not something yang you kena design based on that side lah kan, tapi secara umum lah kan. Tapi kalau urban design, building is part your side.
You jangan fikir, okay, ni side contact, kita tak perlu peduli dah ni bangunan apa. Tak. Whatever you design sini, depends on activity ni. So macam ni kan, tire company kan. Activity dia apa? Untuk tire lah kan, untuk tires and apa workshop pun kan. So what do we design here? Kalau ada perlu, kita keperluan untuk design. Takkan korang letak meja makan kat sini kan? Kan? Takkan korang letak shaded daripada pokok shade kat sini tempat orang apa, membaca ke apa kat sini. Ha. So, maknanya you tak faham lah. That's not how we design. So we need to cater for the urban dwellers ni. Apa tak urban dwellers? Urban dwellers adalah penduduk. Setiap bangunan ni ada penghuni dia. Ada dia punya resident dia sebenarnya. That's why urban ni kita banyak deal dengan shop houses. And that's why it's called shop houses. Shop, bawah, houses. Tak orang duduk. That's why we call shop house. Kalau tak kita panggil shop je lah. Macam mall kan. Mall tu mall kan. Shop kan. Shopping mall kan. Dia tak ada houses. Okay. So nanti dalam, saya rasa dalam brief tu kena adjust sikit lah. Sebab rasa yang dulu ni virtual kan. So this time we are going to the site tu lah. So ni ada sikit ralat sikit, nanti saya adjust balik ni. Okay, it's not through street view lagi sebab sebelum ni memang kita street view lah sebab tak boleh pergi site kan. So this time memang kita akan go to the site. So it's not based on street view tapi based on physical site visit nanti. Okay. Okay. Sambil tu ada siapa nak tanya apa-apa? Kita belum brief lagi ni. Baru muka lima. Ada apa persoalan? Clear tak semua ni? Berapa orang lah? 66 itu lecturers lah. Baru 60 something. Ada apa nak tanya? Any question? Yang tak apa clear ke? Ufa boleh pick up ke? Your second project. So your second project ni pun, apa dia site ni pun akan jadi you punya final project site juga. Maknanya that's why when you do apa ni project 1, project 2 semua kan, sebenarnya that is part of your inventory analysis. Kita pun kata, bukan kata okay bila buat final project, okay we start another site inventory, buat site analysis yang baru pula. Tak, sebenarnya dalam urban design, your imagability studies, you punya sequential studies, that is part of your inventory analysis sebenarnya. Dan termasuklah on top of it, akan adalah you buat masa project 3 tu, adalah benda-benda lain yang kita tambah lagi. Yang biasa kita buat lah, attribute-attribute tu kan. Tapi apa sequential dengan imagability is part of it. Jangan fikir okay imagility tu project lain, sequential project lain tak berkepi. Then kita start buat final project. Tak. Bila kita buat final project tu ni especially on the same site, data tu memang betul-betul carry forward pada final project. So jangan buat benda tu sekadar apa, sekadar nak siap-siap itu and then letak ke tepi. Tak. Nanti final project kita akan tanya balik the same thing yang you dah belajar dalam imagability and you dah belajar dalam sequential untuk punya final project punya marks. So kena ingat tu. All the project yang you buat tu is part of the site inventory analysis. Site studies ni lah. Site survey ke apa. So kena ingat. That's the uniqueness of urban design lah. Dia tak sama macam studio lain. Kan? Dia tak sama macam project-project apa ni? Park ke, housing ke. Okay? Residential ke apa semua tu. Kan, apa ni dia memang it's interesting lah kalau nak pergi towards ni kan. Kalau you betul-betul nak go towards urban design, betul-betul lah belajar part 4 ni. So, nanti masa part 6 mungkin you nak carry forward apa site kat tempat lain kan, ataupun site kat sini pun terpulang lah kan. Site kat sini dan you nak buat individu as your own individual project, that will be a bonus for you lah sebab you dah buat dah, you dah study lah everything. Okay, so betul-betul focus on di studio ni, that's part 4 ni. Okay, this is a new town, old town. Dan kita akan cover juga akan cover juga new town lah, so ada dua lah. Saya bagi just brief dulu, introduction dulu.
town. And here we go, ha, ni Bandar Baru. Bandar Baru ni. Dia have to say happening, tapi happening sikit lah kan. Ini di Bandar Baru. So ni pun part of your site juga. So it's quite big lah. Jadi takpelah sebab tu kita tak buat bulan puasa kan. Tapi you kena ingat lah dulu, zaman-zaman dulu, open design memang kita buat masa bulan puasa. Tak ada kata, oh bulan puasa kita buat virtual. Tak. Semua kena decide visit. Semua kena buat sequential, kena buat imagibility, buat final project dekat site. Tak kisahlah macam mana. Pandailah. Banyaklah ceritanya kan waktu puasa ni. Tapi nak katakan semua survive. Tanyalah Wan Wai ke Miss apa? Miss Fazira ke? Mereka dah go through dah urban design ni. Tak sure lah you all bukan masa puasa kot katanya. Selamat lagi lah kot. Tapi batch mana yang tak yang kena pada waktu puasa tu, terpaksa lah waktu puasa lah. Macam you all ni kan, patutnya our Sam dah kena pergi site dah belum berpuasa ni. Tak masalah, okey ke semua? Jadi orang ni, jadi landscape detect ada firm sendiri ke semua? Okey, mana aku pergi ni? Ni hotel. So tengoklah, dia boleh nampak lah different views kan, different views. Sama lah, bila dia tengok ni, okey, you kena fikir sendiri. Okey, what can you differentiate? Tadi kita tengok old town. So this is the new town. Mungkin kita tak boleh tengok activities lah. Activities tu sebab street view is not a very good apa ni method untuk nak tengok activities lah. That's what I said. Kalau kita tengok virtual site ni for walkthrough, okey lah untuk tengok kan, untuk tengok sekeliling. Because that is the point of street view pun. Dia nak bagi kita tengok the view of the street tu, view sebanyak mungkin. Okay, as clear as possible. So bila ada ramai-ramai orang tu, dia tak pergilah ambil gambar kan. Tak ada point lah sebab dia dah block all the building kan. So boleh tengok lah. Apa yang suka nasi kandak adalah sini. So boleh tengok lah mana notes dia, mana landmark dia kan kat sini. So itulah, bila saya tengok ni pun saya susah nak cari a very clear landmark kan. Tapi itulah, adalah kan. I think the hotel can be part of it lah. Nampak, tak nampak. Tak cukup tinggi kot. Okay, ha, ni pun saya bagi tips-tips sikit lah. Maksudnya ni kena cari sekejap lagi, kena cari masa projek nanti. Saya bagi tips-tips sikit lah kan. Itulah bila saya view town macam ni lah saya tengok kan. What can you say about the view kan? Apa the image kan? Okay, ha, ni akan pergilah sini insyaAllah. Okay, I think tu je kot for the site tu lah. Okay, untuk site tu. So dapatkan gambaran and sambil-sambil tu tolong search this, apa town ni kan, Bandar Baru Kampar and Bandar Lama kan. Saya kalau tengok daripada Google map ni kat sini lah. Yeah, so we take note kalau nak tengok ni dia punya tu lah, dia punya apa ni, dia punya kata landmark lah, landmark juga kan. Antaranya ialah ni lah apa ni, Hotel Grand Kampar. Ni one of the landmark hotel ya, hotel besar. Ni landmark untuk Bandar Baru . Grand Kampar Hotel. And kalau you nak search Google Map, nak search where the coverage of apa the town tu, tu you go towards tu. Okay, satu ialah Grand Kampar Hotel. Kalau dekat Old Town, I think dia punya landmark lah, tapi you can look for dataran apa? Dataran Muhibah. Ini boleh jugalah kan, tapi at least dia nampak unik sikit lah. Kalau nak cari dekat-dekat short house ni, dia tak ada yang apa distinctive sangat kan, tak terlalu ini sangat apa, tak nampak something special sikit lah. Tapi kalau nak cari tu ialah ni lah, carilah ni Dataran Muhibah ni. Boleh kot Dataran Muhibah. Dataran Muhibah Kampar ni. Okay, so that will be like a starting point for your
area of Old Town. Ni Old Town semua, Tasik pada semua ni. Old Town, saya tengok lah. Ini coverage, ini. Hotel tadi kat sini. Nampak. Ya, kecil ke besar side? Ni, kat sini. Kecil ke besar? Dia rasa. Ha? Nampak tak? Nampak kecil ke besar? Ni. Besar, tapi kalau ikutkan dulu, kalau trip-trip apa, kita bawa pergi Penang pun kan. Ha, Penang kadang-kadang sebesar-besar ni pun ada. Jalan lah. Ha, for project tu nanti, okay, after break tu kita akan go towards apa, the detail of apa ni, the technique lah. Sebab kita akan buat seri, apa ni, sequential kan. Sequential tu, kita akan explain lah benda tu kan. Ha, tapi the method of it is walking now. It's walking from one point of origin and go up to a destination yang kita pilih. Origin, destination, kat mana. And then we will walk. Ya, jalan. It's not walking straight, tak. Kita takkan walk straight. Kita akan walk every inch dalam ni. Oh, you akan rasa macam mana buat dia apa, dia excitement lah. Kita nak buat urban design nanti. Urban study, urban study site visit. Tak semua courses ada yang macam ni. Sini dia ada. Okay, ha. Saya kata kan, you walking ni jalan ambil gambar. Cara ambil gambar pun ada sebenarnya teknik dia. Nanti saya akan apa, explain sikit. Tapi macam ni lah. There must be apa origin. Kita letak, let's say, dataran berdua yang sudah origin. Destination macam saya kata tadi lah. Maybe dekat sini ke, dekat hotel tadi ke. So you have to walk. You cannot take any transport. You have to walk and you have to capture every walking apa ni, route yang you ambil tu. Ni saya bagi intro lah kan. Saya nak bagi intro apa yang you kena buat and what you need to prepare. Physically you have to prepare. And then equipment pun you kena prepare lah, especially cameras lah. Kalau you balik tu, memang kat rumah lah kan. Kalau you nak bawa ke studio ni, make sure kalau you ada camera, separate camera lagi better lah kan, daripada phone kan. Phone tu kadang boleh lah, tapi sometimes phone tengah tiba kau ambil gambar, tengok tiba orang message pun dah lari dah. Tak boleh. Dia kena very stable. You need to be very stable. You ada camera and you need to snap every inch of your walking experience ni. Tutup sampai lah. Ada orang daripada ni pagi, sini dah malam maghrib lah. Ni bukan benda lawak-lawak ni, memang betul. Ni semua, tanyalah you punya senior kalau tak percaya. Dan you bayangkan benda tu berlaku pada bulan puasa. Memang ada, memang terpaksa. That's reverse. Itu memang dah memang kerja kan. Bulan puasa lah. Pergi sahur sampai buka dah. Dan masih berpuasa. Betul sangat kan. Okay, so dengan lepas ni, dengan lepas break ada lah orang nak drop. Ibu ada orang nak quit kan, tak sanggup. Tak payahlah, semua orang dah melalui ni. Daripada zaman dulu sampai sekarang, tak ada apa-apa pun, semua okay je. Okay, tapi akan nampak lah. Mungkin saya cakap ni tak boleh bayang. Kalau dia tengok apa sini yang dia kerja, mungkin boleh bayang kot kan. Apa sequential punya project kan. Nanti saya akan tunjuklah sikit. Tapi saya nak bagi gambaran for your preparation nanti after break ni. Okay, make sure you have very good camera. Camera yang stabil lah kan, digital camera tu. And then you snap apa untuk you ambil nanti. Okay, kalau you ada kat rumah lah, so bawa untuk ni. For your group eh. So group pun saya rasa kita akan maintain lah the same group eh. Tapi depend nanti lah tengok macam mana kan. Because benda ni memang is quite apa, physically challenging sikit lah. Sebab you kena berjalan. Okay. Mungkin, tapi saya tak ada masalah pun. Rekod semester lepas, kita cakap macam, oh mesti ada seorang lelaki kan. Untuk setiap grup kena ada lelaki untuk ni. Lelah lelaki tu kena reject. Semua dia ambil perempuan, okey je. Grup perempuan tu yang skor. Betul tak? Betul. Siapa menjawab tu? Sebab dulu memanglah sebab benda ni, yelah satu, tapi rasa last time pun form Y kita ni kan,
kita letaklah seorang lelaki kan dalam satu group kan. At least one person. Betul. Bukan pasal the energy tu, pasal security lah. Kadang-kadang when you walk tu. Betul. Kita kan lalu kawasan yang bahaya. Bahaya sikit lah. Keselamatan tu penting lah kan. Sebelah lelaki tu konon-konon je lah. Akan apa, bagi secure sikit lah. Kan, bila orang tengok ada lelaki tu, entahlah nak cakap pun, dari sini lelaki kan. Tapi, macam tu lah, tapi tak ada masalah. Tapi at least we have, you need to have apa, ada campuran lah kan. Ada seorang lelaki tu untuk wakil satu group, okey lah. Okay, because it's going to be physically challenging sikit lah untuk project 2 ni. Okay, dan sebenarnya bila boleh buat project 2 tu, you already covered project 3 sekali lah untuk site visit, apa, site study tu. So yang tu pun kita akan brief nanti in detail. Okay, so kita pergi one trip tu for dua project. Project 2 dengan final project. So you takkan pergi sekali lagi untuk apa, final project tu. So that's why you need to be very thorough ni, untuk pergi setiap apa, setiap area of the site ni. Okay. Boleh ya. Itu. Okay, saya pergi pada brief lah. Okay, semua ni. Okay, saya dah upload kan dalam Skillshare study ni. Apa dalam Google Classroom. Saya dah upload brief and rubric, buku townscape, ni sepatutnya semua dah ada dah printed lah, saya dah kata kan, semua wajib ada seorang satu printed yang you boleh pegang. Okay, ni nampak tak? Saya tak ada gambar. Saya tak tengok kamera ke? Ni ya, ni buku dia. Tak boleh nampak. Okay, buku townscape ni. Townscape ni memang another classic punya, apa, classic book lah. Okay, tengok tahun tu. Cuba tengok tahun tu, tahun bila. Cuba tengok email townscape. Cuma sepatutnya dah ada dah. Bila dia punya publication, tahun bila. Cepat. Cepat, townscape. Tahun bila publish? Kita dah minta kan buku ni kan? Kata semua dah ada tiga-tiga buku tu dah sepatutnya. 1961. Siapa tu? Aziz. Okay, very good Aziz. Okay, 1961 dia punya first edition. Okay, so bahasa dia kalau compare dengan imagability, apa, image university tu, dia lagi berbunga daripada yang first book tu. So ni pun apa orang kata, another challenge lah for you. Okay, tapi tak ada masalah. Ni tak ada masalah. Kita dah 20 tahun dapat projek yang sama. Kan, semua orang dah baca buku yang sama. Satu dunia membaca buku yang sama. Because this is part of apa, orang kata textbook lah dalam urban design. Okay, semua orang, all the urban designers yang sekarang ni pun, all the professional pun akan based on the same reference juga. Termasuklah buku ni. Okay, cuma apa saya boleh beritahu, when you learn about project 1, imagability, yang tu berkaitan dengan apa, you rasa? Dia fokus pada apa sebenarnya, bila tengok imagability tu? Apa you dapat daripada project imagability tu? Apa you belajar? Itu je saya tanya. Cepat, kalau wakil setiap group boleh cakap pun lagi-lagi bagus. Apa yang you, apa sebenarnya boleh dapat? Bukan nak cakap dari segi technical terms pun. Sebenarnya apa yang belajar daripada project 1 tu? Apa yang dapat? Cepat bagi pandangan. Saya nak dengar you cakap. You dah tak on camera kan? Dapat mengenal pasti kawasan tu. Apa maksud mengenal pasti tu? Apa yang sebenarnya kita fokus on? Kalau ikut dari segi senses tu kan? The five senses, apa yang kita paling banyak guna? Kita ada berapa senses? 5 ke? 5 ke? 6? Banyak guna senses mata. Okay, betul. Siapa ni?
Puteri ya? Betul. Ha. Mata. Okey, kalau mata kita, apa okey, kalau say we use apa our eyesight. Okey, eyesight kita gunakan untuk apa? Untuk apa? Apa dia punya function dia? Melihat. Melihat tu ya, tapi kalau dalam term even dalam term ni, dalam term invisibility, yang belajar invisibility kan. If you look tu kita apa? Kita lebih pada on the apa? Dia punya aspect tu apa? On the apa? B apa? Ah, yes, very good. Visual. Okay, kita lebih pada visual because we want to learn about the identity of the sight. Nak tengok image lah. That's why we call image. Dia sebut image. Image tu kalau ikut term terminologi tu adalah gambar kan. So bila gambar, adakah kita boleh dengar daripada gambar? Tak kan? Kita boleh, image is something to view kan. So we talk about image of the city is something towards focusing on the view, eh? View and the identity, eh? Apa benda kita boleh nampak. That's why I said it's not on the experiential side tu mungkin ada tapi taklah begitu mendalam lagi. So maknanya patutnya apa you bawa daripada project 1 tu is in terms of how do you view and how do you identify the image of a certain town ataupun certain city. Tu you kena pegang, tu you kena dah kena ada dah. That principle tu dah kena ada, apa orang kata? Dah kena, what, let's say ni dah embedded lah, dah lekat lah satu benda tu. Okay, you dah sekarang dah patut dah boleh pandai, dah boleh view a certain town in terms of identifying dia punya image. Okay, tu baru satu benda. Okay, so project 2 tu you can go another step. You dah boleh view, tapi view pun ada juga. That's why we call sequential tu. Kita akan ada banyak steps tu. View tu ada, tapi kita akan tambah lagi in terms of the experiential part of it. The experience, dia punya senses. Yang tu yang you kena detail up tu. You dah boleh view dah. Sebab you dah pandai, you dah patut dah boleh tahu dah. You are knowledgeable in terms of viewing the city. Tapi it's now in terms of you nak feel pula. Kita lebih pernah feeling. Senses on the apa, emotional side pula. How do we sense a sight? How do you feel lalu kat situ? You rasa apa? Bila tengok certain element dekat bandar tu, you boleh translate apa? Dalam bentuk apa? Dalam words tu apa you boleh termkan dia? Walaupun dia sekecil-kecil benda macam apa, fire hydrant je kan? Tahu tak fire hydrant? Apa ni, bomba, pilih bomba tu. Benda tu pun you boleh tafsir juga as an element of something. Itu kita pergi pada projek tu. Townscape kan? Itulah buku Townscape tu. Dia kalau tengok buku tu, saya tengok sendiri, saya share dekat. Okay, buku pun kita bagi ni. Okay, so copy tu kita bagi tapi apa, printed memang semua kena ada, wajib. Nanti lepas break ni kita kena check seorang. Semua patut dah ada dah, dia punya own copy. Tiga-tiga buku. Okay, tiga buku tu mesti ada on your side. Sebab itulah kita punya base kita. So nanti dalam buku ni you akan lebih fokus pada this content ni, especially television, place and content. Ni tiga benda ni betul-betul kena betul master lah. Yang ni semua kira sampingan lah. Okay, ni ada supporting. Ni semua supporting. Functional tourism supporting. Tapi when you talk about apa, the townscape ni ataupun project tu, apa image, apa ni? Imagility pula. Sequential project ni, yang ni kita akan selalu come out. The terms akan datang daripada television, place and content dalam buku tu. Okay, yang tu kena betul-betul understand dia punya prinsip dia, theory of it. So banyak nanti, you kena go back lah sebab nanti you punya first task tu sama juga macam project 1. You need to submit apa ni, you punya slide presentation. Okay, kalau ikutkan dalam schedule ni,
dalam kat sini ya. Any rubric, sorry. Rubric. Any brief. Plan dalam brief yang dalam ni. Course plan ni. Lepas break tu, memang you punya presentation date on the Thursday kot. Tak silap. 12. Okay. So maknanya your homework nanti for the, untuk cuti ni ialah to read the book tu and come out dengan your review of townscape lah, buku townscape ni. Okay, in the form of the slide. Sama juga macam project one. Okay, you kena study dulu. Monday tu masa kami lecture, tapi lecture tu is not something yang you baru nak dengar. You dah, saya akan tanya banyak soalan nanti. Masa lecture tu is a matter of asking question je yang you dah belajar, yang you dah tahu. Okay, ni this is your homework. You kena study lah. Ambil lah buku tu. You dah ada kan buku kan? Lepas tu you dah ada printed ni. So maknanya itulah homework lah, baca lah. Ada masa sikit kan ni, waktu studio ni pun. Kan, you ada, hari ni memang hari studio. So this is your homework in the group. Okay, it depends how you manage your group lah, group members kan. Dulu you ada macam elemen-elemen tu tak apalah. You dah ada 5, nak bagi 5 kan. Sekarang ni everything is very comprehensive sikit. Okay, because dia macam dalam bentuk, kalau buku ni kan, buku ni kalau edition baru pun dia still black and white. Macam ni. Tapi macam saya kata, if you talk about tadi, apa benda, tiga benda tadi. Apa ingat? Apa tiga benda yang saya minta you apa, focus on? Nak test balik. Baru saya sebut tadi. Tiga benda apa dalam buku ni yang kena tengok? Yang paling utama. Pak, siapa? Siapa boleh bagi tahu? Yang saya sebut tadi, saya dah tanda tadi dengan merah tu. Tiga benda yang paling penting. Nah, tidur tu. Cepat, apa benda? Tiga chapter ataupun tiga item yang dalam buku ni yang saya kata you kena focus on dalam banyak-banyak ni. What's your vision, place and content? Very good. Apa tu? Media. Media. Okay, very good. Betul. Okay, seri vision, place and content. Seri vision, this is seri vision. Okay, saya bagi intro lah, brief. Nanti lecture tu kemudian. Just nak bagi tahu. The thing is all about apa? Serial vision. Serial vision means this is view lagi. Okay, ni kita gunakan our senses, apa, menggunakan mata lah. Okay, our optic. Okay, concerning optic. So maknanya apa yang ditunjuk sini yang saya boleh ceritakan dalam satu page ya. Ini satu page baru ni kan. This is what I call tadi tu, walking through a town from one apa ni, origin. Let's say ini origin kan, ini origin. Origin, this is destination. So walking ni will go, you will apa, experience a series of views lah. What? Kan, series of views, maknanya every step ni you takkan jalan straight tu lah, you takkan jalan straight je berapa kilometer sejam tu kan. You akan jalan. Kalau masih jalan dalam keadaan biasa mungkin 10 minit, ni mungkin ambil sejam. Sebab every step tu you will take a photo, snap. Another step, 5 step, 10 step, snap. Another 5 step, 10 step, snap. This is what we call serial vision. And this is what we call sequential study. Sequence kan? That's what we mean by sequence. Sequential, sorry. Kan? Sequential datang dari perkataan sequence. So dia mesti ada sequence lah. Dia takkan jadi, okay, gambar ni akan kejap ini. Sebab patah balik. Dalam itu, masuk balik sini. Patah balik ni. Ini, tak. It must be a sequence. Sequential. Sequence. It must be a sequence. A system. Ni semua kita akan create nanti. Bila kita masuk after break tu, ni semua kita akan create, kita akan set out for you all. Bukan kita set out lah, you all kena set out and kita akan apa, review balik.
betul ke tak, logik ke tak. Ha. Maknanya in one side tu, dia tengok kampar dia kan. Ha, it's similar to this. Kan? You start from one, jalan, you take a snap, masuk sini. Masuk sini ke, nak masuk lorong ni sikit ke. Snap sikit, snap, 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 snap. Ha, you jangan miss, snap tu jangan miss. Dia mesti consistent. You tak boleh 5 step, ambil one snap, and then another 20 step, ambil another snap. Tak, dia mesti 10 step, one snap, 10 step, one snap, 10 step, scan, scan, scan lah. Tapi, yelah yang nampak macam, ya Allah, macam tu ke rasa, kena macam ni lah. Tak, ini, zaman-zaman you all ni dah okey dah. Kalau dulu, saya tak tahu lah, zaman Puan Wahidah tu, ada tak yang you kena scan satu-satu ni? Ke belum lagi? Ya, tengah kena tak ada gambar, kita scan satu-satu. Satu gambar. Site kat mana? KL ada, Kelantan ada, Alustar ada. So jangan komplain langsung. Sebab dulu memang you tak ada luxury of ambil gambar. You kena scan satu-satu. Ni bukan, yes. Bukan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dah. Ni sebab buku, buku dia cerita prinsip je. Nanti saya tunjuk bot. Bot tu mungkin 10, mungkin berapa, 20 pun ada kot. Satu bot penuh dengan sequence of images. Dia masa tu berpuluh-puluh bot. In sketches, bukan in photos. Photos satu hal kan, dulu zaman-zaman dulu yang ambil foto je lah, tapi yang ambil foto dulu bukannya digital camera yang memang kena pick kedai tu. Bukan boleh main, okay tengok-tengok snap-snap, okay boleh delete-delete, tak. Itu ambil je from let's say berapa kilometer ya, tak tahulah 2 kilometer, 5 kilometer ke. Siap ambil, keyprint gambar, tak jadi masa time tu, kau buatlah sekali lagi, start balik. Another time, another trip. Kan sebab dulu, zaman dulu malah ada digital camera, dulu ambil gambar, snap, keyprint kat foto. Time print foto lah bagi tahu gambar tu jadi tak jadi. Kalau kata gambar tu blur, gambar tu hitam, ataupun gambar yang ambil tu tak boleh, lecturer reject. Start balik. And you cannot start from anywhere. You have to start from beginning. Sebab hilanglah dia punya serial vision tu. You buat slide mana-mana, you tak boleh start kat situ. You kena start balik. If not, you will lose the sequence of the serial vision. Menarik tak? Saya seronok buat ni. Challenging kan? Nampak macam, best sikit. Buat studio. Ni dia start visit gitu je kan? Ni best sikit ni. Kita buat lah ramai dalam group kan? Kita tahu siapa group member yang sejati. Kan? Kita nampak siapa sebenarnya kawan-kawan kita. Takpelah, tu dululah. You all okay. Tak masalah. Tu universiti lain. Universiti lain ni sikit. You all okay. Tak masalah. Group member semua okay. Semua bekerja. Kerjasama. Okay, so boleh baca lah. Okay, baca. Sebab dia, tak apalah, it's more theoretical. Tapi tak ada masalah. You baca, try to understand. Tapi yang saya bagi tahu tu, that's the principle lah. Secara umumnya. In simple terms lah. Tapi boleh bayang lah, you tengok lah. Ni pun dah self apa, explanatory lah kan. You tengok pun, you boleh faham lah sikit-sikit kan. It's a sequence. Nampak dia tulis kan, 1, 2, 3 semua kan. Sequence by step lah. Bila dia view tu, from one point to another point, dia akan nampak lah view yang differently. Tapi every view nampak tak? Dia akan ada the same element yang takkan lari. Sebab dia tak boleh putus. Itu maksudnya. That's what we call emerging and existing view. Emerging means that, takpelah saya bagi sikit lah, lecture sikit kan. Tapi nanti you kena fahamkan sendiri nanti. Nanti lepas tu baru saya bagi lecture. Okay, means that existing view, where you stand ni nombor satu ni, kan, you duduk tu dah kira you punya existing view, tu tempat you berdiri, kan. Emerging tu is something coming yang kat depan ni, yang you baru nak pergi ke situ. Let's say emerging you, kalau dalam ni mungkin, ni lah kot, ni mungkin emerging. Ni emerging, emerge, something yang nak datang. Existing kat sini, you berdiri kan, let's say ni existing you. So you kena nampak, you kena ada apa orang kata direction, kat mana you nak pergi. Kat sini you nak pergi. So you need to walk here. Tapi walking here, there must be step-step tu. Ada step dia. 1, 2, 3,
Sorry lah, 10 tak elok. 4. Ni ada 1, 2, 3, 4. You nak tengok sini. You berdiri kat sini kan, existing kan. Tapi you akan nampak a few emerging view kat sini. Ni ada emerging, ni ada emerging. Okay. Sebab ni existing, ni yang datang. Bila you dah, dah berjalan kat sini, emerging becomes your apa? View apa? If you are here, this is existing view. Existing yang sekarang, emerging yang datang, yang nak datang tu, depan tu. Ni, point 2. So kalau kita dah sampai kat point 2, kita punya emerging view dah jadi apa? Existing. Yes, very good. Existing. So our emerging will be the next step sini. So macam itulah proses dia. Sampailah berapa kilometer. Kilometer, bukan meter. Kilometer. Okay, must be existing, emerging. Existing, emerging macam tu. So dia takkan putus. That's why I said, that's why bila you select somewhere here, unless you nak, you pandai, you boleh cari balik mana emerging, existing, you boleh start balik. Tapi, mostly kalau dia select mana-mana tu, dia kena start balik. Sebab dia, dia tak boleh hilang, dia tak boleh putus. Itu dia punya prinsip dia. Gambar yang ni tak boleh putus. Okay. Ni tak pelan. Ni buku. Buku, that's why I said, dalam slide nanti, slide presentation, jangan ambil gambar daripada buku. Saya tak benarkan. You kena ambil gambar from banyak lah reference tu. Kan? Saya bagi contoh kalau ikut apa ni, yang dulu-dulu lah. Ni pun not to say